Pos Malaysia Berhad menggantung tugas kakitangannya yang didapati bertindak kasar ketika mengalihkan kotak barangan air Zam Zam dari karosel bagasi di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Menurut kenyataan Pos Malaysia Berhad di laman Facebook, pihaknya turut memohon maaf di atas kejadian terpencil itu yang tular di media sosial. Siasatan awal Pos Malaysia mendapati punca kejadian disebabkan kesesakan teruk di bahagian karosel bagasi dan tindakan itu diambil bagi mempercepatkan proses muat turun kotak berkenaan. Rabu lalu, klip video berdurasi 12 saat tular di media sosial memaparkan kakitangan KLIA sedang mencampak kotak air zam-zam milik jemaah yang pulang menunaikan umrah. Insiden itu dikecam hebat netizen. Namun, ia bukan dilakukan oleh kakitangan KLIA, sebaliknya kakitangan Pos Aviation Malaysia Berhad.